Yo. Halo, Balu. Ayo ini. Titi ya. Boleh, mentaya. Ish, mentaya, boleh, mentaya. Kilo. Kakek, mentaya. Ayun, bawa aku lo. Mari ya, mari. Hah? Mari lo omong. Nuyu lo. Macam butuh. Apa lo tuh komen? Mari. Bapak tumbang kat Dano. Okey, cah bagi ini. Okey. Bagi pandangan. Okey. Pokok ni aduh, pada pokok tu tumbang. Lemahlah. Aduh, lemah. Okey, okey, bagi BO pula buat je. Bari main ni, bari. Joy. Wei. Undoi. Kan nampak oh. Bomo main ni. Leno, mau jut Leno.